Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para sahabat yang dirahmati Allah, terutamanya di Badan Kebajikan Hal Ehwal Wanita Telekom Bukit Helwa, yang mana ini membawakan kepada kita semua kuliah berkaitan dengan talbis iblis. InsyaAllah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, ini kita akan sambung bacaan kita pada kitab Talbis Iblis, membincangkan tentang senantiasa perkara yang kita sebut. Kita nak tahu dalam hidup ni apa yang benar, apa yang tak benar. Dan kita kadang-kadang samar dalam nak mencari kebenaran. Sebab adanya benda yang tak benar digambarkan seolah-olah dia benar. Dan ada perkara yang tidak benar digambarkan seolah-olah dia adalah benar. Dan gambaran itu datang dengan talbis. Talbis iblis yang menipu manusia-manusia yang jahil tentang mencari hakikat kebenaran dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun bagi orang-orang yang berilmu, yang mendapat petunjuk daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka akan terpandu kepada hidayah yang benar, kerana kebenaran itu datangnya dari Allah. Dan mustahil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita sesuatu yang tidak benar, kerana baginda adalah Rasul yang menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Justru kita sama-sama memperbaiki diri kita dan berusaha untuk meletakkan diri kita pada keadaan yang sesuai dengan petunjuk dari Allah dan Rasul, yang mana hasil daripada itu kita mengharapkan pahala yang berganda dari Allah, dan kita mengharapkan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya. Jadi hari ini kita akan sambung para jemaah yang dirahmati Allah pada perkara talbis iblis terhadap kaum sufi dalam rasa lapar. Penulis kita berkata, ketahuilah para sufi hanya memerintahkan kalangan muda dan para pemula untuk mempersedikitkan makan. Padahal sesuatu hal yang paling membahayakan para pemuda adalah lapar. Sementara orang tua umumnya mampu menahan rasa lapar, begitu pula dengan kalangan separuh baya. Adapun para pemuda, mereka cenderung tidak boleh menahan rasa lapar. Penyebabnya adalah suhu panas dalam tubuh pemuda sangat tinggi. Oleh kerana itulah pencernaannya baik, pembakaran zat-zat makanan dalam tubuhnya aktif, sehingga para pemuda memerlukan makan yang banyak, seperti obor baru yang memerlukan banyak minyak. Saat seorang pemuda menahan lapar justru pada masa awal pertumbuhannya, bererti sama saja dia menghambat pertumbuhan fiziknya. Hal ini sama saja dengan orang yang meruntuhkan fondasi, yakni tiang ataupun asas kepada dinding rumah. Perut manusia terus mencari sisa-sisa makanan yang mengendap di dalam tubuh. Yakni jika tidak ada asupan yang boleh dicerna, maka dia dapat mengganggu kerja otak dan fungsi tubuh. Inilah prinsip dan pengetahuan dasar yang perlu direnungkan. Penulis berkata, cerita dia ni, orang sufi kadang-kadang dia bersangatan dalam zuhud sehingga tak makan dan tak minum. Dan orang-orang yang baru masuk dalam ajaran-ajaran begini, walaupun mereka masih muda,
mereka diajar untuk menyedikitkan makanan, tak makan dan tak minum. Bukan masuk berpuasa, berpuasa cerita lain. Sekarang ini tak makan dan tak minum bagi mereka mungkin 40 hari makan berti jagung je, makan berti beras je. 40 hari hanya makan beberapa suap makanan saja. Sehingga mereka menahan diri dari kelaparan di atas nama menyucikan jiwa dan seumpama dengannya. Bukan lapar yang dimaksudkan dengan berpuasa, bukan lapar yang dimaksudkan dengan menahan ataupun kerana kemiskinan. Sebaliknya, mereka menahan diri dari kelaparan dengan meminimumkan makan dan minum untuk mencapai sesuatu darjat kedudukan dalam kaedah mereka beragama. Jadi ini yang dimaksudkan. Lalu apabila mereka menahan diri, lama-lama tubuh mereka lemah. Perut ni dia mesti mencerna sesuatu, tapi lama kelamaan bila dia tak makan, akhirnya perut mencerna sesuatu yang tidak baik, merosakkan tubuh dan melemahkan tubuh. Penulis berkata, para ulama menyatakan bahawasanya mengurangi makanan dapat melemahkan badan. Dari Ahmad bin Hanbal, dia diminta pendapat oleh Uqbah bin Mukrim terkait mereka adalah orang yang makan sedikit serta menyedikitkan makanannya. Imam Ahmad pun menanggapi, aku tidak menyukai sifat ini. Imam Ahmad tak suka sifat yang selalu kelaparan atas nama zuhud. Aku pernah mendengar Abdul Rahman bin Mahdi bertutur mengenai satu kaum, yakni para sufi yang berbuat demikian. Lantas hal itu membuat mereka tidak mampu menjalankan kewajipan yang dibebankan. Setengah-setengah tu menahan diri daripada makan, siapa tubuh mereka lemah, tak mampu nak buat benda-benda yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Dari Daud bin Subaih, dia bercerita, aku berkata kepada Abdul Rahman bin Mahdi, wahai Abu Sa'id, di negeri kita ada para sufi. Abdul Rahman menasihati, janganlah kamu dekati mereka. Sebab kami mengetahui sebahagian di antara mereka menjadi gila kerana tarekat itu, dan sebahagian lainnya menjadi zindiq. Zindiq ni maknanya tak ada agama. Bila masuk tak ada agama, dia tidak berpandu kepada agama Islam yang sebenar. Sebaliknya amalan tarekat itu seolah-olah agama baru yang menyaingi syariat Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkataan Abdul Rahman bin Mahdi, dia kata apa? Jangan kamu dekati kumpulan ini kerana sebahagian mereka jadi gila dan sebahagian mereka lain meninggalkan agama. Dari Al-Marwazi, dia berkata, aku mendengar Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal berkata, pada saat ada seseorang mengadu kepadanya, sudah 15 tahun jiwaku dikuasai iblis. Kerap aku merasakan was-was yang membuatku memikirkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Ahmad pun menekankan, mungkin ini kerana kamu terus-menerus berpuasa. Berbukalah, makanlah sesuatu yang berlemak dan bertemanlah dengan para penceramah. Jadi Imam Ahmad kata, tinggalkan kebiasaan kamu senantiasa puasa yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi penulis berkata, itu yang awal, mukaddimah dia. Jadi penulis berkata, di antara kaum sufi ada yang makan makanan berkualiti buruk dan menjauhi lemak. Hingga dalam perutnya terkumpul berbagai macam campuran lembut yang terus saja dicernanya dalam tempoh tertentu. Sebab harus ada sesuatu yang diproses dalam perut. Saat perut tidak menemukan makanan untuk dicerna, maka dia pun mengambil dan mencerna berbagai campuran yang ada. Campuran-campuran ini yang dijadikan nutrisi. Alhasil, makanan berkualiti buruk inilah yang berpotensi menimbulkan was-was, gila dan akhlak yang buruk. Jadi bila dah tak makan, tak minum, terpaksalah amal mereka makan apa yang ada. Kalau perut mereka cerna apa yang ada dalam perut tu, kadang-kadang sampai perkara-perkara yang buruk pun bila mereka menahan diri dari perkara-perkara yang baik dan mereka makan diri daripada perkara buruk. Perkara buruk ni memberikan kesan kepada tubuh mereka. Ada setengah tak makan daging, tak makan lemak, tak makan. Tapi dok makan perkara-perkara yang
kita kata kurang zat dia, ataupun ada perkara-perkara yang tidak elok untuk tubuh, tapi mereka makan kerana tak nak makan benda-benda yang baik tu. Mereka yang sedikit mengkonsumi makanannya itu, selain memang menyedikitkan makanan, juga makan makanan yang punya kualiti amat buruk, sehingga sisa-sisa bahan pencampur cernaan dalam lambung pun semakin banyak, dan lambung, yakni perut, mencerna bahan-bahan tersebut. Ditambah lagi kebiasaan menyedikitkan makanan secara bertahap yang memaksa perut beradaptasi sampai menyempit. Lantas mereka pun tahan tidak makan selama beberapa hari. Kebiasaan para sufi itu disokong oleh kekuatan tubuh orang yang masih muda, sehingga mereka meyakini tahan tidak makan sebagai satu karamah. Padahal penyebabnya tidak lain melainkan reaksi alamiah semula jadi perut, seperti yang dijelaskan tadi. Reaksi secara tabi'i, perut manusia bila dah tak makan, lama-lama dia kecut. Bila dah kecut tu, dia lama makin tahan tak makan. Tapi orang tu dia kata, oh ni aku dapat karamah, tak makan beberapa hari pun masih okey. Tapi dia tak tahu bahawa ada kesan buruk yang akan menimpa diri dia kalau dia berterusan lapar, sehingga menyebabkan perut dia mencerna sesuatu yang tidak baik. Penulis berkata, apabila ditanya bagaimana boleh anda melarang menyedikitkan makanan sementara anda meriwayatkan bahawa Umar setiap hari hanya makan 11 wak, Ibnu Zubair pun tidak makan selama seminggu, Ibrahim At-Tamimi tidak makan selama 2 bulan. Macam mana pula kamu kata tak boleh, sedangkan ni orang-orang sahabat-sahabat ni mereka makan sikit je? Jawapan dia, maka kami jawab, keadaan seperti ini memang kadang dilakukan seseorang, namun dia tidak bertahan lama serta tidak ditujukan untuk pengembangan diri ke tahap atau darjat yang lebih tinggi. Kalau Umar tak makan atau makan beberapa, itu kerana kebiasaannya, dan dia bukan lakukan untuk mendapatkan darjat tertentu. Kalaupun dia makan, ada makanan yang baik, dia akan makan. Dia tidak berterusan bertahan dalam keadaan begitu. Di kalangan salaf, memang ada orang yang biasa lapar kerana miskin. Bila lapar kerana miskin, itu tak ada masalah. Okey? Nak buat macam mana lagi, sebab dia miskin, tak ada makanan, terpaksalah dia menahan lapar. Dan di kalangan mereka juga ada yang biasa menahan lapar, namun hal ini tidak sampai membahayakan tubuhnya. Jadi kalangan sahabat-sahabat dulu kalau tak makan, boleh jadi sebab dia miskin. Ataupun kalau dia tak miskin pun dia tahan lapar, tidak membinasakan tubuh dia. Di kalangan Arab ada yang sanggup bertahan hidup selama beberapa hari hanya dengan minum susu. Dia kata tak boleh ke? Boleh. Okey. Dia kata kami tidak menganjurkan agar kenyang, tapi kami melarang lapar yang boleh melemahkan kekuatan fizik dan menyakiti tubuh. Bukan nak suruh makan sampai kenyang senantiasa, tapi nak melazimkan diri dengan lapar sehingga menyakiti tubuh. Itu yang tidak dipersetujui oleh penulis kita, dan itu yang menyelisihi syariat agama. Okey? Kerana tatkala badan melemah, maka ibadat pun kendur. Kalaupun faktor kemudahan mampu menopang kebugaran fizik, walau hanya sedikit makan dan tidak makan sama sekali, ketika uban sudah muncul, kebiasaan ini pasti mengirim pengendara sehingga tidak dapat memacu pacuannya. Okay, jadi mula jadi masa muda tu okeylah, semangat, okey boleh buat. Tapi kesan dia lama kelamaan akan memberi kesan kepada tubuh mereka sewaktu mereka sudah berusia. Jadi sebab tu kemudaratan terhadap diri ini dilarang oleh agama. Agama tak suka kita memudaratkan diri sendiri. Nak menahan lapar, maka kita berpuasa. Tapi jangan melampau. Ada hari kita digalakkan untuk berpuasa, dan ada hari kita tidak digalakkan untuk berpuasa, malah sebaiknya makan dan minum untuk memberikan kekuatan kepada tubuh. Dari Anas radhiyallahu anhu, dia berkata Umar bin Al-Khattab diberi jatah satu sak kurma. Satu sak ni gantang. Satu sak ni gantang. Satu gantang kurma.
Dia makan belaka. Sama ada sehingga yang kurma jelek pun, kurma buruk pun dia makan. Jadi nak menunjukkan Umar Al-Khattab ni bukan menahan diri kerana tak nak makan, nak capai satu darjah. Ada makanan dia makan sampai habis satu sok. Ada makan kambing, dia makan kambing. Waktu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu dia tak ada, mungkin dia akan menahan diri sedikit. Tapi bukan untuk mencapai tahap kewalian kerana tak makan. Sebaliknya agama ataupun kumpulan-kumpulan tarekat ataupun sufi yang kita tengok ni, mereka tak makan tak minum kerana mencapai darjat kewalian. Diriwayatkan kepada kami dari Ibrahim bin Adham bahawa dia biasa membeli keju, madu dan roti. Ada yang bertanya kepadanya, apa kamu makan semua ini? Dia kata, kamu makan keju, makan madu, makan roti. Sedangkan orang yang anggap dia ni zuhud, tiba-tiba makan makanan elok. Dia menjawab, kalau kami punya, kami makan dengan lahap layaknya laki-laki jantan. Tapi kalau kami tidak punya, kami bersabar layaknya kesabaran laki-laki jantan. Dia kata, kalau ada duit, makanlah seperti mana makannya lelaki. Tapi kalau tak ada duit, sabarlah dengan sabarnya lelaki. Ini menunjukkan bahawa mereka makan dan minum sesuai dengan keadaan mereka dan sesuai dengan kemampuan yang ada pada mereka. Bukan mereka tak menahan diri dari makan dan minum kerana mencari sesuatu ke darjat kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, termasuk juga mereka talbis, bukan sekadar makan, talbis juga dalam bab minum. Jadi tak makan, tak minum kerana nak sampai darjat. Sampai ke setahap mungkin dia sampai darjat fana. Fana ni macam sedar tak sedar, nampak cahaya. Ada dia anggap ini karamah. Padahal mereka lapar sebenarnya. Dan lapar itulah yang menyebabkan mereka berhalusinasi. Jadi sebab itu agama kita tidak dibina di atas perkara tersebut. Agama dibina di atas iman, taqwa, agama dibina di atas apa yang diwahyukan oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak buat seperti mana yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak dimakan, talbis air minum pula. Mereka bukan sekadar tak makan, tak minum nah. Zuhudnya mereka. Penulis berkata, ihwal minum air jernih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih memilih air seperti ini untuk diminum. Kalau dia mau kata zuhud, Nabi pun minum air putih, Nabi pun minum air jernih. Okey? Jadi kita ni tidak menghilang, tidak zuhud lah. Tidak hilang rasa sifat zuhud dengan kita minum air jernih. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada minum air jernih. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kaum Ansar untuk menjenguk orang sakit. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna indakum ma'un bata fi shannin wa illa kara'na." Maksud dia, jika kalian punya air yang sudah diinapkan di dalam geriba, air sudah tak bekar. Geriba ni qirbah. Qirbah ni kulit kambing yang dibuat seperti bekas air. Jadi kata dia, kalau kamu punya air yang sudah diinapkan dalam gerba, tuangkanlah untuk kami. Jika tidak mempunyai apa yang diinapkan dalam gerba, kami akan meminumnya langsung dengan mulut kami, tanpa menggunakan bejana maupun cidukkan tangan. Dari Aisyah radhiyallahu anha, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diminum dengan air tawar yang ambil dari sumur Suqya. Penulis berkata, jadi mereka nak minum, tak minum air putih, tak minum air jernih, tak minum air yang tak tapi, yang ialah mungkin nampak kotor dan sebagainya, tak minum air. Dengan alasan ini adalah lebih dekat kepada Allah. Jawapan dia, Nabi pun minum daripada air bersih, air tawar yang diambil dari sumur Suqya, telaga Suqya. Penulis berkata, perlu diketahui bahawa air keruh boleh memicu batu ginjal dan sumbatan pada jantung. Jadi kalau nak zuhud, tiba-tiba makan benda-benda yang tidak boleh lah kita kata, maka dibimbangi boleh menyebabkan sakit benda lain pula. Jadi tak ada masalah, minumlah air jernih, air bersih, air tapih tu kita tak boleh. Kalau minum air kahwin ni kurang zuhud, mana ada.
minumlah air mana pun. Okey. Jangan sampai kita menahan diri kerana nak sampai satu darjat tertentu, jangan minum air daripada kolam yang bersih. Air yang bersih tak boleh lah lagu tu. Okey. Atau air jernih. Ada yang tak makan air jernih, ada yang tak minum air sejuk. Bukan sebab sakit, takut batuk, bukan. Tak. Air dingin ni dia tak minum kerana dia menganggap air dingin ni nikmat. Dan mereka adalah orang yang nak memutuskan diri dari nikmat dunia dengan berzuhud pada jalan Allah. Jadi dia tak minum air sejuk, air jernih. Air sejuk pun dia tak minum. Sebab mengenai air dingin, jika tingkatan dinginnya sedang, dia dapat menguatkan lambung. Air ni kalau minum sikit sederhana sejuk, dia boleh menguatkan perut kita, menambah nafsu makan, memperindahkan warna kulit, melindungi kerosakan darah dan mencegah naiknya wap ke otak, dan menjaga kesihatan tubuh secara umum. Jadi bolehlah minum air ni, jangan tak minum. Mereka orang sufi tak boleh tak minum gini macam-macam lah, merosakkan hati lah apa. Jawapan dia boleh. Air sejuk ada kebaikan dia. Okey. Sementara air panas dapat merosak pencernaan dan menggemburkan daging, melayukan badan, memicu edema, busung air dan TBC. TBC ni apa dia? Air yang dipanaskan melalui sinar matahari dikhawatirkan menimbulkan penyakit sopak. Tak minum air sejuk, tak minum air panas, tengah panas tu ambil air. Kalau air bawah teduh ni tak ambil. Tak boleh lah. Zaman kita ni alhamdulillah ni air ni banyak dah. Dan orang pun faham. Baik. Seorang zuhud berkata, jika kamu terus makan makanan enak dan minum air dingin, kapan kamu menyukai kematian? Jadi ada orang dia tak makan tak minum tu, tujuan dia untuk mendapat kebaikan di sisi Allah pada hari akhirat kelak. Jadi dia kata apa, kalau makan makanan sedap senantiasa, jadi lama-lama hati ni takut nak mati. Jadi sebaliknya dia kata, kita nak didik hati, kita tak makan tak minum, didik hati kita. Jadi dia kata kalau makan je, minum je terus, bila kita nak menyukai kematian? Demikian halnya pernyataan Abu Hamid Al-Ghazali, saat seseorang makan satu yang nikmat, hatinya akan mengeras dan membenci kematian. Namun ketika dia boleh mencegah syahwat dan menghalangi kematiannya dari berbagai kenikmatan syahwat, timbul keinginan dalam jiwa untuk lari meninggalkan dunia dengan menyongsong kematian. Dia kata apa, lama-lama orang mula-mula dia tak sebut sajalah mengingati dia. Kamu kelamaan hatinya akan menjadi keras, kata Al-Imam Ghazali, dan membenci kematian sebab duk makan je benda nikmat. Jadi macam mana? Kena buang kenikmatan tersebut, barulah hati itu jadi okey balik. Kata penulis, alangkah anehnya pernyataan ini. Bagaimana boleh kata-kata itu terlontar dari mulut seorang faqih? Sungguh kematian disiksa seperti apa pun, tetap saja jiwa manusia tidak suka kepada kematian. Okey. Jadi kita ni jangan, mana ada orang tu dia kata seorang bila makan satu nikmat hatinya akan keras dan jadi benci kepada kematian. Bila dia kata begitu pun dia kata hairan. Macam mana dia seorang faqih boleh kata macam tu? Kata jiwa manusia ni kalau tak kena makan pun, kalau tak kena makan pun memang dia suka, ada pada memang dia tak suka kepada kematian. Jadi dia menyalahkan makan dan minum sebab makan minum ni lah nikmat yang mengeraskan hati. Tapi jawab penulis kita, bukan masalah makan dan minum. Kalau bukan diuji berat sekalipun, manusia pun memang tak suka, ada yang tak suka kepada kematian. Jadi tidak benar perkataan
mereka yang kata kalau makan makanan yang baik, hati ini akan lebih cenderung untuk meninggalkan syahwat dan meninggalkan dunia, lari meninggalkan dunia dan menyusuli atau mencari kematian. Mustahil lah. Di sisi lain, bagaimana mungkin kita menyeksa jiwa kita sementara Allah berfirman, wala taqtulu anfusakum. Allah Ta'ala kata jangan kamu bunuh diri kamu. Kadang-kadang orang ni bila orang sufi, dia duduk dalam keadaan menyeksa diri dia, makan sikit, tidur terlalu sedikit, nak pergi keluarga pun tak boleh. Pasal apa duk jaga tarikat dia ni? Hari-hari tertentu dia nak jadi gapo, nak dapat darjat macam mana, begini dan begitu. Okey? Allah Ta'ala kata wala taqtulu anfusakum, jangan kamu binasakan, membunuh diri kamu. Jadi Allah merelakan kita tidak berpuasa saat musafir demi melihara jiwa, kerana menunjukkan Allah ni sayang kepada umatnya dan tak bagi umat ni, hamba dia ni melakukan kerosakan terhadap diri mereka sendiri. Sehingga itu Allah Ta'ala kata kalau bermusafir ada masalah maka berbuka, boleh berbuka, rukhsah. Allah Ta'ala kata yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah berkehendak kepada kamu kebaikan dan dia tidak berkehendak kepada kamu keburukan. Jadi inilah soal kita, keyakinan tauhid kita, bergantung kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah jiwa kita ini adalah tunggangan yang akan mengantarkan kita ke tempat tujuan? Seorang penyair berkata, mungkinlah kita tidak mahu melindungi jiwa dengannya. Bukan jiwa, dengannya kita melalui tempat datar dan bergelombang. Okey? Mengenai penyeksaan diri yang dilakukan oleh Abu Yazid dengan tidak minum selama setahun. Ada seorang sufi ni tak minum selama setahun, tak minum. Jadi dia kata apa? Kondisi ini adalah tercela. Hanya orang-orang bodoh yang menganggapnya baik. Tak makan, tak minum selama setahun ni baik. Hanya orang yang tidak berakal. Dia kata situ. Okey? Dan keadaan mereka tercela. Itu tercela kerana jiwa pun memiliki hak mencegah hak dari siapa pun atau apa pun yang berhak menerimanya tergolong perbuatan zalim. Jadi tidak ada yang boleh menyeksa diri sendiri, tidak boleh berjemur di bawah terik matahari di musim panas, dan tidak boleh berdiam diri di dalam salju. Tidak boleh berdiam diri di dalam salju saat musim dingin. Air menjaga kelembapan asasi dalam tubuh dan yang mengirimkan zat ke seluruh tubuh. Nyawa manusia akan bertahan dengan adanya air dan makanan. Saat seorang mencegah diri untuk mendapatkan asupan makanan serta air, artinya dia memusuhi dirinya sendiri. Dan ini kesalahan yang fatal. Seperti mana juga usaha mencegah diri dari tidur. Ibnu Aqil berkata rahimahullah, siapa pun tidak diperkenankan menghukum dirinya sendiri. Sebaliknya dia kata, kalau kita tengok dari sudut yang lain, kalau pun betul seorang itu, kalau pun betul dia bersalah, seorang itu dilarang menjatuhkan hukum terhadap dirinya sendiri. Apabila seorang tetap mempraktikkan itu, imam berhak mengulangi hukumannya terhadap dirinya. Jiwa itu titipan Allah. Dia kata apa? Seorang tidak diperkenankan untuk menghukum dirinya sendiri. Sebaliknya, ada tata cara orang yang menghukum mereka. Sebab kalau dia hukum dirinya dengan sendiri, itulah menyebabkan perkara-perkara yang tidak diingini berlaku dalam agama. Okey. Jadi Ibnu Aqil kata siapa pun tidak diperkenankan menghukum diri sendiri, tak boleh. Buktinya dilarang menjatuhkan hukuman had terhadap dirinya sendiri. Apabila seorang tetap mempraktikkan itu, imam berhak mengulangi hukuman tersebut terhadap dirinya. Jiwa itu titipan Allah. Jiwa itu titipan Allah, sama halnya dengan harta. Kita kena ingat, kita ni kena jaga tubuh kita seperti mana kita jaga harta kita. Masalah harta, orang pandai jaga.
Tapi masalah tubuh ni kadang-kadang jadi kita sepatutnya tanggungjawab jaga diri kita ni dengan harta kita seperti mana kita jaga tubuh kita. Okey? Macam mana? Tidak bebas membelanjakan sesuka hati melainkan pada jalur-jalur tertentu. Terkait tingkatan yang dirinci Abu Talib Al-Makki, ini namanya membebani diri sendiri dengan sesuatu yang membuatnya lemah. Lapar yang terpuji adalah saat berada di batas kewajaran. Mukasyafah, penyingkapan lahir tabi'i yang dia sebut tidak lain adalah omong-omong kosong. Terkait kitab susunan At-Tirmidzi, ini namanya membuat aturan agama atas dasar pendapat peribadi yang tidak boleh dibenarkan. Jadi lama kelamaan dia duduk buat ni benda ni bagus ni, bagus. Dia tak ada hujah pun, tapi dia kata benda ni bagus dalam agama. Maka jawapan dia ni, berat orang yang mereka dan mengubah agama Allah Subhanahu Wa Taala. Apa alasan syar'i melakukan puasa 2 bulan berturut-turut di saat seorang bertaubat? Adakah manfaat berhenti makan buah-buahan yang hukumnya mubah jika dia tidak membaca kitab-kitab lantas sesiapa yang akan ditiru dan dijadikan teladan dalam beragama? Terkait Al-Arba'iniyah, kitab ini merupakan omong kosong yang mereka susun berdasarkan hadis yang tidak sahih sumbernya, yakni hadis barang siapa yang ikhlas kerana Allah selama 40 hari maka dia tidak wajib untuk ikhlas lagi selama-lamanya. Baik. Lepas tu kita kata tadi orang yang mana kalau dia terpandu kepada hidayah, dia payah nak terlibat dengan perkara-perkara ni. Sebab dia akan bandingkan dengan hadis, dia akan bandingkan dengan Quran. Macam mana sebenarnya yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya orang yang tak ikut cara Nabi, dia akan buat macam-macam, mendeklar dan mendakwa bahawa itulah yang kebaikan yang dia jumpa. Tapi apabila dibandingkan dengan sunnah yang sebenar, kita tengok ada juga yang berbeza. Jadi mereka sampai tak makan berlapar selama 40 hari. Soalan lagi, kalau kita perkirakan selama itu, toh ikhlas adalah amalan hati, apa kaitan dengan makanan? Selama 40 hari itu, kenapa hanya makanan? Okey? Padahal yang ikhlas ni pada duduk pada makanan hati. Amalan hati. Kalau bab ikhlas, jadi kita bab ikhlas ni tak belajar, cuma didik dengan lapar. Akan terbalik tu. Okay. Apa kaitannya dengan makanan? Kemudian di sisi apa baik melarang makan buah-buahan dan roti? Makanlah sesuai dengan apa yang Allah berezekikan, dan jangan memaksa diri dengan perkara yang tidak diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ini tidak lain cerminan satu kebodohan. Kata penulis kita ni. Tambah lagi, dari Abdul Karim Al-Qushairi, bahawa dia berkata, hujah kaum sufi lebih kuat daripada hujah siapa pun. Kaedah mereka, mazhab mereka juga lebih kuat daripada kaedah mazhab mana pun. Kerana manusia terbahagi kepada 2 golongan, ahlu hadis dan asar, dan ahli logik dan falsafah. Para masyayikh kelompok ini di atas daripada semua itu. Atas lagi dia kata, apa yang bagi kebanyakan orang gaib, bagi para masyayikh kelompok ini adalah nyata. Hebat dia. Mereka adalah para pecinta, sementara yang lain ahli menyimpulkan dalil. Untuk itu murid para masyayikh kelompok ini mesti memutuskan segala ikatan hubungan. Adapun langkah pertamanya adalah dengan meninggalkan harta benda, lantas meninggalkan pangkat maupun kedudukan, tidak tidur kecuali kerana ketiduran, serta menyedikitkan makanan secara bertahap. Kerana nak zuhud dah ni. Apa yang kita dah bincang ni, orang nak zuhud sampai pekat nampak kezuhudan dia tu. Okey? Sampai kadang tak tidur, kadang menyedikitkan makanan. Adapun orang yang betul, dia berpuasa, baik-baik puasa Nabi Daud. Puasa sendiri 1 hari, cuti 1 hari.
berbuka satu hari, ataupun puasa Isnin Khamis, begitu dan seumpama dengannya. Aku berkata, sedangkan apa pun pemahaman manusia, pasti dah dia menyedari bahawasanya kata-kata seperti itu kacau, kerana siapa saja yang menyimpang dari dalil naqli, yakni nas atau akli, akal, dia tidak lagi dianggap kompeten, dan siapa pun pasti merujuk kepada dalil. Dan cinta yang disebut-sebut itu hanyalah omong kosong belaka. Untuk itu marilah kita memohon kepada Allah supaya dilindungi kita dari kerancawan para murid dan para syekh sufi. Okey, jadi kita dapat dua perkara hari ni. Orang sufi ni kadang-kadang dia menahan diri daripada makan, yang kedua dia menahan diri daripada minum. Dua-dua dia tak buat, tak makan, tak minum. Kerana apa? Mereka mencari kezuhudan. Adapun apa yang kita baca pendapat ulama-ulama yang benar seperti Imam Ahmad tadi, mereka suruh meninggalkan amalan tersebut. Sebaliknya kembali kepada amalan yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi puasa selang-selang, kita puasa selang-selang. Kalau Nabi rakaat dia sederhana, kita solat rakaat yang sederhana, supaya kita tidak berselisih dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau tiba-tiba dia menyelisih, dia kata dia sayang kepada Nabi, dia ada lagu cinta Rasul, maka kita katakan itu adalah mereka bertentangan dengan syariat. Mereka mendakwa sesuatu yang tidak ada sebab dalam syariat sebagai sesuatu yang baru, maka ini sebenarnya membahayakan diri mereka, status keimanan yang ada pada mereka. Okey. Jadi sebab itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita kembali kepada apa yang diajar oleh Nabi kita. Makan ketika ada makanan, makan ketika lapar, makanlah yang sesuai dengan kita, makan yang sehat dan seumpama dengannya. Ini semua petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Adapun orang sufi, mereka mencipta agama dan ajaran-ajaran baru kerana nak mencapai satu tahap dari kalangan atau di sisi guru-guru mereka. So kita sebagai orang yang faham belajar, jangan menyeksa diri dengan kelaparan. Kalau kita rasa lapar, makan. Kalau kita berpuasa, tak apalah, sebab waktu berbuka makan. Jangan tak makan. Ni tak makan sebab orang kata apa? Sebab dia kata ini adalah kezuhudan yang diajar oleh sufi. Jawapannya salah, kerana perkara ini tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey? Jadi muslimin yang dirahmati Allah, itulah yang dapat kita kongsi pada hari ini. Dua, kita berhenti di sini insya-Allah. Okey? Hari ini berapa bulan Syahid? 17 ya. Siri apa ni? Ada atasnya. Ini ikut tajuk yang baik. Jadi mudah-mudahan, sekali lagi sebagaimana saya sebut tadi, kita ni yang lemah, banyak perlu kepada rahmat dan kasih sayang, belas ihsan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka cara kita ialah dalam beragama ni, kita ikut panduan yang sebenar. Sikit tak apa, biar sikit tapi menepati syariat, menepati sunnah, lebih baik daripada amal yang tidak menepati sunnah. Itu yang kita maksudkan selama kita dah belajar kitab ni. Mudah-mudahan Allah tambah kefahaman kita dalam agama, mudah-mudahan Allah bantu kita dalam semua urusan kita, dan mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan hidayah untuk kita jadi hamba yang dikasihi dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.